Jadi maknanya tidak ada konon-konon yang mereka ni main serang, ambush macam tu saja. Sebaliknya mereka yang dihalang dah berlaku pengkhianatan perjanjian antara Syarif Mekah dengan kerajaan Saudi. Ibn Ghannam menyebutkan dalam setan sejarah dia Syekh Muhammad bin Abdul Wahab dan Putra Abdul Aziz menghantar hadiah ke Gabunan Mekah Ahmad bin Said al-Sharif dan Gabunan tersebut menulis surat dan hantar kepada mereka dan minta mereka menghantar ulama untuk menjelaskan nah, di sini berlaku satu peristiwa yang baik iaitulah Syekh Abdul Aziz al Husain pergi bertemu dengan ulama-ulama Mekah dan melakukan perdebatan di mana di antara Syekh Abdul Aziz dengan Syekh Yahya bin Salih al-Hanafi Syekh Abdul Wahab bin Hassan Turki dan Syekh Abdul Ghani bin Hilal dan berbincanglah tentang isu takfir, isu perubahan kubah-kubah dan isu pengingkaran doa orang soleh untuk mendapat syafaat dan ini ada rekodnya, dicatatkan apakah isi perbincangan tersebut dan ini juga bagus untuk kita dedahkan dan berlaku persetujuan tentang perkara ini, kemudian datang pula pada masa Syarif Diganti oleh Abdul Mu'in bin Musa'id dan sebenarnya Khalid bin Musa'id. Syarif Khalid berlaku pertempuran di antara penduduk Najd, Hijaz dan Mesir. Syarif Khalid inilah nanti yang akan dikalahkan oleh kerajaan Saudi. Kerana beliau setelah berlaku perdebatan dan persetujuan dan persefahaman tidak menghalang orang Najd mengerjakan haji dan sebagainya, dia mungkin janji. Dan tengok banyak delegasi-delegasi dihantar untuk menerangkan, berhujah. Jadi maknanya tidak ada konon kononnya dia pun memang serang, ambush macam tu saja. Sebaliknya mereka yang dihalang dan berlaku perkhianatan perjanjian antara Syarif Mekah dengan kerajaan Saudi. Bila Mekah ini berjaya diambil alih oleh kerajaan Saudi dan berlaku konfrontasi di Iraq, serangan terhadap Karbala, maka kerajaan Turki Osmaniyah rasa terancam dengan kewujudan kerajaan baru ini. Tetapi benda yang penting kita nak kena tanda di sini, pada fasa ini Turki Osmaniyah di bawah pemerintahan Sultan Mahmud kedua sedang melakukan proses westernization, pembaratan. So, Turki Osmaniyah melihat kewujudan kerajaan Saudi mengancam dari sudut yang pertama penguasaannya terhadap wilayah-wilayah yang ditawan oleh Saudi, terutamanya Mekah sebab Sultan Osmaniyah mengisytiharkan diri dia sebagai khadimul haramain asy-syarifai yang kedua konfrontasi antara Saudi dengan wilayah-wilayah di Iraq di mana sebahagian kawasan di Iraq sudah pun tunduk kepada kerajaan Saudi dan membayar cukai dan zakat kepada kerajaan Saudi so terancam dari segi politik ialah wilayah dia diambil alih yang kedua dari segi kewujudan sebuah kerajaan yang menerapkan Islam dan melaksanakan hukum Islam sedangkan kerajaan Turki Uthmaniyah pula sedang meninggalkan Islam dan sedang melakukan proses pembaratan terhadap undang-undang proses pembaratan terhadap budaya sosial ini sedang berlaku ketika itu dan lebih menyelah lagi pada Mesir. Pemerintahan Muhammad Ali Pasha yang mana Muhammad Ali Pasha ni kita boleh katakan dia adalah forefathers kepada Mustafa Kemal Ataturk. Dialah yang mula-mula mewujudkan sistem sekularisme dalam dunia Islam melalui pemerintahannya di Mesir. Di Mesir negeri Islam pertama yang menerima sistem sekular dan pembaratan westernization menerusi pemerintahan Muhammad Ali Pasha. Dan Muhammad Ali Pasha juga sebenarnya walaupun dia konon-kononnya adalah agak bagi pihak Osmaniyah tapi dia sendiri ada cita-cita untuk menakluki Mesir dan bebas daripada Osmaniyah. Jadi dia sendiri nak memberontak kepada Osmaniyah. Maka sebab itulah akhirnya Muhammad Ali Pasha menggunakan taktik konon-kononnya untuk menyekat kemarahan Saudi ini dan mempertahankan Osmaniyah kodonya. Dia menyerang kerajaan Saudi.